Cara beli kripto pertama anda. Tahniah, anda sedang mengambil langkah untuk membeli kripto pertama anda. Dalam video ini, saya akan tunjuk anda step by step cara untuk beli kripto pertama anda. Dan untuk buat tu, kita akan menggunakan apps Maxi Global. Maxi ialah salah satu exchange kripto terbesar yang selamat dan mudah untuk membeli dan menjual kripto. So kalau anda belum buka akaun Maxi anda, anda boleh tengok video saya di sini dan guna link di description untuk buka akaun Maxi anda secara percuma. So pertama sekali, untuk membeli kripto, kita akan menggunakan spot trading. Spot trading bermaksud on the spot, iaitu bila anda beli, anda akan automatic dapatkan kripto itu on the spot tanpa perlu menunggu. Inilah cara paling basic dan paling senang untuk beli kripto pertama anda. So selepas anda dah beli kripto itu, kripto itu akan masuk kepada wallet anda di Maxi Global dan anda akan memiliki kripto itu. So kalau harga kripto itu naik dan turun di market, kripto yang anda beli pun akan mengikut harga naik dan turun. Dalam video ni, kita akan tengok cara basic untuk membeli dan menjual kripto sahaja. Kalau anda nak full strategy untuk trade crypto dan buat profit, anda boleh tekan link di bawah dan join Telegram percuma saya, di mana saya akan release full tutorial A sampai Z cara trade crypto dan buat profit. So untuk mula, buka app Maxi Global anda dan pastikan anda dah deposit duit masuk ke dalam app Maxi Global anda. Okay, sekali anda boleh tengok video saya di sini untuk cara deposit duit ke dalam app Maxi Global anda. Kalau kita tengok di sini, saya ada 61 USD dalam wallet Maxi saya. Untuk mula beli crypto, saya cuma perlu pergi ke markets. Dan di market, saya boleh search kripto apa yang saya nak beli. Maxi mempunyai beribu-ribu pilihan kripto yang anda boleh beli dan jual. Tapi untuk contoh ini, kita akan beli kripto terkenal iaitu Bitcoin. So saya search sahaja di sini BTC iaitu Bitcoin dan anda akan nampak BTC/USDT. Ini bermaksud anda akan beli Bitcoin menggunakan USDT, iaitu stablecoin yang mengambil harganya dari US dollar. So saya tekan saja ini. Kemudian anda akan nampak live chart untuk harga Bitcoin sekarang. Kalau anda nak beli, tekan saja butang di bawah warna hijau ni, buy. Dan anda akan masuk page ini, iaitu untuk spot trading. Di sebelah kiri, anda akan nampak beberapa number yang sedang bergerak. Ini ialah order book. Ini ialah update live orang yang sedang membeli dan menjual Bitcoin. Kemudian di tengah sini, anda akan nampak harga terkini Bitcoin, iaitu RM30,120. Okay, di kanan ni, anda akan nampak butang buy dan sell. So kita nak buy, so kita akan tekan buy. Di bawah dia, anda akan nampak limit. Ini ialah jenis order. So, saya tidak akan terangkan secara mendalam jenis order. Tapi kalau anda nak belajar apa itu jenis-jenis order, anda boleh check video saya di sini, di mana saya terangkan lebih mendalam. Untuk contoh ni, kita akan menggunakan market order, iaitu bila kita buy, kita akan terus memiliki kripto itu dan kita akan beli pada harga market. Kemudian di bawahnya, anda akan nampak amount atau total. Kalau anda pilih amount, anda akan masukkan jumlah Bitcoin yang anda nak beli. Kalau anda pilih total, anda akan masukkan jumlah USDT yang anda nak beli Bitcoin. Di bawahnya, anda akan nampak available. So ini ialah jumlah USDT yang saya memiliki dan yang saya boleh guna untuk beli Bitcoin. So untuk contoh ni, saya akan beli 20 USDT Bitcoin. Tekan saja buy, tekan confirm dan anda akan nampak submitted successfully. So kalau anda pergi ke wallet anda, pergi ke spot wallet anda, anda akan nampak sekarang saya memiliki USDT dan juga Bitcoin. Tahniah kalau anda dah ikut semua step ni, anda dah memiliki kripto pertama anda. Okey, kalau kita nak jual pula, ikut saja langkah seperti tadi. Pergi ke market, search kripto yang anda nak jual. Untuk contoh ni, BTC iaitu Bitcoin. Tekan tu, kemudian tekan saja sell. Anda akan masuk kepada page tadi di mana anda boleh pilih sell. Tekan saja market. Masukkan jumlah dalam amount atau total yang anda nak sell. Contoh, saya nak sell 10 USDT Bitcoin dan tekan saja sell. Tekan confirm, submitted successfully. So kalau kita kembali ke wallet, kita nampak jumlah Bitcoin yang saya memiliki sudah berkurang dan jumlah USDT sudah menambah sebab saya telah jual Bitcoin untuk mendapatkan USDT.
So tahniah kalau anda dah ikut video ni, anda dah berjaya beli kripto pertama anda dalam masa 5 minit sahaja. Dan jangan lupa kalau anda nak belajar step by step cara untuk trade kripto dan buat profit, anda boleh join Telegram saya yang percuma di bawah. Dan saya ada Telegram berbayar juga. Kalau anda nak join, anda akan dapatkan Signal Spot Trading, Signal Futures Trading. Anda akan masuk VIP Group Community di mana anda akan dapat tanya soalan kepada saya dan juga team saya. Dan anda akan dapatkan strategi untuk trade crypto dan buat profit. So itu saja untuk video kali ini. Kalau anda suka video ini, tolong bagi thumbs up dan subscribe kepada channel saya. Anda boleh tengok juga video saya di sini yang saya telah recommend specially untuk anda. Jumpa anda di sana.